Timbalan Ketua Wanita PKR Pusat Dr. Daroyah Alwi mengumumkan langkahnya keluar daripada parti itu berkuat kuasa serta-merta pada Sabtu 13 Jun. Beliau yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Adun Sementara berkata statusnya dalam Dun Selangor kini adalah sebagai adun bebas yang mesra Perikatan Nasional PN. Keputusan ini dibuat kerana beliau sudah hilang rasa yakin dan percaya kepada Presiden dan kepemimpinan yang alpa terhadap idealisme perjuangan serta hala tuju parti yang kini lebih membawa kepada perpecahan. Dr. Daroyah mendakwa tidak bersendirian dalam langkahnya meninggalkan parti itu. Malah seramai 36 orang pemimpin PKR di peringkat pusat, negeri dan cabang turut mengikut langkahnya itu. Beliau juga mengesahkan peletakan jawatan sebagai Ketua Cabang Kapar bersama ahli-ahli jawatan kuasa Cabang Kapar termasuk pimpinan sayap wanita dan pimpinan Angkatan Muda Keadilan. Saya tidak lagi diheret dengan masalah perebutan kuasa di dalam parti. Justru saya bertekad untuk terus menjalankan tugas dan memberi sepenuh komitmen dalam memberikan perkhidmatan yang lebih efektif kepada masyarakat di kawasan yang saya wakili sebagai ahli Dewan Negeri di Negeri Selangor. Saya juga mengumumkan peletakan jawatan saya sebagai Ketua Wanita Kadaya Tuan Pasti hari ini.